Gabungan Rakyat Sabah GRS menjadi pakatan politik terbaru yang menyertai Kerajaan Perpaduan Pimpinan Pakatan Harapan PH, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Menurut Anwar, penyertaan secara rasmi GRS itu dimaklumkan sendiri oleh Ketua Menteri Sabah Haji Jino kepadanya. Ini bermakna kekuatan induk kita kerajaan, seperti yang diumumkan semalam termasuklah GPS Gabungan Parti Sarawak, sekarang GRS, yang menunjukkan bahawa kita sudah mencecah kekuatan hampir 2/3 ahli parlimen yang akan memperkukuh kestabilan politik negara, katanya pada sidang media di Putrajaya hari ini. Ahli Parlimen Tambun itu juga menjelaskan dengan keadaan sebegitu, kerajaan perpaduan boleh menumpukan usaha mereka untuk mengangkat martabat dan mengukuhkan ekonomi negara. GRS merupakan gabungan pelbagai parti iaitu Bersatu Sabah, Parti Solidariti Tanah Airku, Star Parti Bersatu Sabah PBS, Parti Maju Sabah SAPP dan Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu USNO. Kerajaan Perpaduan kini dianggotai PH dan sekutunya muda menguasai 82 kerusi Dewan Rakyat, diikuti BN dengan 30 kerusi dan GPS dengan 23 kerusi. Anwar juga berkata sebuah lagi parti dari Sabah yang tidak menganggotai GRS, Warisan, serta Parti Bangsa Malaysia PBM dan Ahli Parlimen Bebas turut memberi sokongan kepada Kerajaan Perpaduan sekarang. Semalam, Anwar berkata beliau membiarkan pintu terbuka kepada PN yang mempunyai 73 kerusi parlimen dan GRS yang menguasai 6 kerusi.